Okey, sekarang kita bersama salah seorang pemain Johor Cricket Teachers yang sedang bertanding di kejohanan Teachers Cup Trophy di Kinara. So kita tengok apa pandangan Abang Faizal kita tentang jersey yang kita telah tempah berdasarkan kualiti dan keselesaan. Okey, Abang Faizal, okay. Silakan. Okay, tentang kualiti, alhamdulillah lah. Tahun ni design cantik lah. Nampak macam warna purple bila keluar gambar biru. Magic. Design kali ni colour dia magic sikit. Tapi yang paling menarik seluar lah. Material seluar lah. Tebal dan tak panas lah. Menyerap peluh. Okey. Tapi selesa lah. Saya rasa bagus. Sebab saya pun dah banyak tempah dengan dia ni. Harap ada diskaun lagi kalau kita. Alright. Okay. Terima kasih. Terima kasih.